sallallahu alaihi. وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما حنموش أكل مين والله ما هذا الوجود إلا فكن ونادي يا ودود يا ظاهران في كل شيء صلي وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام يا آل بيت المصطفى عبيدكم يرجو الوفا يا ساداتي هذا الجفا أورث قلب المطلقين صلي وسلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما هنموش كل مين إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولأزواجه أمهات المؤمنين ولأهل بيته وذرياته وأصحابه أجمعين وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وعلمائنا وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aftah alayna futuhal arifin bika bil hikmah waftah alayna min ladunka ilma kama fatahta ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bihaqqi taha sayyidil kaunaini wajaddil hasanaini abil batuli wal qasimi rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqqa wa anta khairul fatihin Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi jaddina sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair ya karim amma ba'd faqala syarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin wa inna ma lam yuqayyidil wujuba bisyar'i ambil balik wa inna ma dan hanya saja lam yuqayyid tidak mengkaitlah oleh musannif
al-wujuba akan wajib. Tu bisyar'i dengan syarak. Musannif tak kata i'lam annahu yajibu syar'an. Dia tak ada itu. Dia tidak kait wajib tu dengan wajib syarak. Ha, kama qayyada. Tu. Kama tu orang panggil kahli tanzir pada pihak manfi dia panggil. Nah. Mana yang kaitkan akan wujud dengan syarak tu? Kama qayyada seperti mana barang mengkaitlah dengan dia dengan syarak. Kama qayyada seperti mana barang mengkaitlah dengan dia dengan syarak tu? Mengkait dengan wajib tu wajib syarak. As-Sanusiyu oleh Imam Sanusi fi surah dalam kitab surah. Nah, dah. Mana haitsu? Sekira-kira pada tepatnya haitsu makaniyah dia panggil. Sekira-kira pada tepat dalam kitab surahnya qala berkata oleh Sanusiyu wa yajibu ala kulli mukallafin syar'an. Tu kata Imam Sanusi wajib atas tiap-tiap mukallaf. Wajib tu nisbah hukum syarak. Nah, Imam Sanusi dia kaitkan wajib tu wajib hukum syarak. Tiba-tibanya musannif Syekh Muhammad Al-Fadhali Al-Azhari tidak mengkaitkan wajib dengan wajib syarak. Kenapa? Li'adami ikhtisasi dhalika bihi. Kerana ketiadaan ketentuan akan demikian itu wajib makrifat tu zalika ay wujubal makrifat tu bihi bisyara'i. Tidak tertentu wajib mengenal Allah Ta'ala tu dengan hukum syarak saja tidak. Tidak wajib, tidak ada ketentuan khusus wajib makrifat tu wajib syarak. Kerana apa? Ilat pada kata li'adami illatul li'ilatil li'annal ahkama. Kerana bahawa sebermula segala hukum tu kullaha tu takik pada kata al-ahkama semuanya sekali hukum tu sabatat sabiklah ia bisyara'i dengan syarak belaka. Nah, bukan hanya wajib makrifat saja wajib syarak. Semua wajib semaya, wajib puasa, wajib zakat, wajib apa saja hukum dalam dalam syarak ni sabik dengan hukum syarak. Kulluha sabatat bisyara'i. Tu. Tengok. Kama huwa seperti mana barang ialah. Ialah apa? Al-ahkama kullaha tu sabatat bisyara'i seperti mana barang yakni pendapat ialah barang pendapat tu mazhabul asy'ariyati. Mazhab asy'ariyahnya semua hukum hakam. Nah. Wajib kenal Tuhan, wajib semaya, wajib puasa Ramadan, wajib keluar zakat, wajib haji ke Mekah, wajib wajib ke haram ke apa ke semuanya sabit dengan hukum syarak. Tu kan Allah Taala berfirman wa ma kunna mu'adzabina hatta nab'atha rasulan. Tidak adalah kami ini mengazabkan mereka itu manusia sehingga kami utuskan rasul. Maka sebab itulah apabila syarak tidak mengutuhkan rasul, maka tak ada wajiblah kenal Allah Ta'ala. Kerana semata-mata akal nak kenal Tuhan itu tak mampu. Nah, kalau gitu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Itu orang panggil mazhab asy'ariyah. Walihada, dan kerana inilah, li ajlil ahkam sabatak bisyara'i. Kerana inilah, kerana segala hukum tu sabiklah ia dengan syarak. Lam yuqayyid, tidak mengkait juga bihi dengan dia dengan syarak, yakni oleh Imam Sanusi fil kubra dalam kitab kubra Imam Sanusi. Dalam kitab surah Imam Sanusi kait dengan hukum syarak. Nah, tu kait situ libayan ilu akik lah. Nah, kena nak menyatakan realiti wajib tu ialah wajib hukum syarak. Tapi kenapa kau Imam Sanusi itu tidak mengkait ke wajib makrifat tu wajib syarak di dalam kitab kubra dia dalam syarah kubra Imam Sanusi. Kerana itulah apa li ajlil ahkam sabata bi syara'i. Kerana sekalian hukum tu sabitlah ia dengan syarak bukan dengan kepala otak. Gitu. Wa zahabatil mu'tazilatu, dan telah memperjalanilah oleh fuq mu'tazilah ila annaha kepada bahawasanya. Tu ila annaha kepada bahawasanya makrifat tu sabatat sabatat bil aqli, sabitlah ia dengan akal. Ila annaha ila apa ila annaha ila anna
ila anna wujubal ma'rifah, begitu apa? Wa zahabatil mu'tazilatu, dan memperjalanilah oleh fuq mu'tazilah ila annaha, kepada bahawasanya wajib ma'rifah, ila annaha ila anna wujubal ma'rifah tu sabatat bil akli, sabitlah wajib tu dengan hukum akal, dengan akal. Kenapa tu? Fuq mu'tazilah kata wajib kena Allah Ta'ala tu wajib akal, tak dapat tidak, mesti. Nah, akal kita tu menghukum ke kata wajib kena-kena Tuhan. Binaan, nah, kerana dibinakan alat tahsini, di atas kaedah mu'tazilah ni, alat tahsini ay ala qaidatil mu'tazilati, di atas kaedah fuq mu'tazilah at-tahsini wa taqbihil aqliyaini, at-tahsin memperelokkan, wattaqbihi dan memperkejikan, al-aqliyaini bangsa akal kedua-duanya. Tu. Jadi fuq mu'tazilah kata wajib kena Allah Ta'ala tu wajib akal, mungkin wajib syarak. Kenapa? Kerana akal sendiri ni, boleh mengelokkan satu benda, boleh mengkejikan satu benda. Akal tu cukup dah. Lepas tu syarak ke dia? Wasyara'u, padahal bermula syarak pula. Ja'a, datanglah ia syarak. Muqawiyan, hal keadaan mengkuatkan lil akli, bagi akal saja. Jadi syarak tu mari hanya nak mengkuatkan bagi akal. Jadi kalau syarak tak mari pun, tetap wajib kena Allah Ta'ala, kerana akal tu cukup dah. Memada dah akal tu boleh memperelokkan satu perkara dan mengkejikan satu perkara. Nah. Adapun ahli sunnah wal jamaah, at-tahsin wa takbihu bisyara'i la bil akli. Memperelok satu perkara dan mengkejikan satu perkara tu ialah dengan hukum syarak, bukan dengan akal. Kalau akal kita fikir satu perkara tu elok sekalipun, tapi syarak kata keji, maka wajib kita nak hukum ke keji. Gitulah. Tu. Kalau satu perkara tu dihukum ke keji, oleh akal, tapi syarak kata elok, wajib kita kena kata elok. Wajib kita kena kata molek. Bagus. Kenapa? Kerana kita ke ahli sunnah wal jamaah ni, at-tahsin wa takbihu bisyara'i la bil akli. Nah, dengan syarak, bukan dengan hukum akal, bukan dengan akal kita fikir mata-mata. Dah. Wa dzalika ay wa bayanu dzalika, dan bermula kenyataan demikian itu. Bermula huraian demikian itu. Demikian mana? Wa dzalika ay wa bayanu dzalika, dan bermula huraian bagi demikian itu, demikian albina ala tahsin wa takbih. Gitu. Klik situ. Dan bermula kenyataan atau huraian demikian itu, bagi demikian itu, demikian kata dibinakan kaedah di atas mengelok dan mengkeji itu bangsa akal kedua-duanya, sabitun ialah sabitlah ia. Begitu. Wazalika li'anna ay wazalika sabitun. Tu. Dan bermula demikian itu huraian. Wazalika ay wabayanu zalika, dan bermula huraian bagi demikian itu, demikian kata kaedah mu'tazilah tu dibinakan di atas elok dan keji itu dia, bangsa akal kedua-dua, sabitun, sabit ia. Kenapa? Li'annal fi'la, kerana bahawa bermula perbuatan, biqata'in nazari, dengan putus tilik, amma daripada barang, ja'a yang telah datanglah bihi dengan dia, dengan barang, asyara'u oleh syara', imma ada kalanya, an yakuna adalah ia, tu ia pe'lu tu, ia pe'lu tu, an yakuna pe'lu tu, bahawa adalah ia, ia perbuatan tu, muttasifan bil husni, bersifatlah ia fi'lu tu dengan elok, au bil qubhi, atau bersifatlah ia dengan keji. Tengok anak mana apa ni, ini ngaji mu'tazilah dengan kita ni. Ini bukan cara ahli sunnah dak lah ni, ini kita nak ngaji cara faham mu'tazilah. Tengok mu'tazilah kata mana, li'anna al-fi'la, kerana bahawa bermula perbuatan, biqata'in nazari, dengan putus tilik,
amma ja abihi asyara'. Daripada barang yang datanglah dengan dia barang oleh syara'. Imma ada kalanya ia, imma aihua ada kalanya ia ayakuna bahwa adalah ia fi'lu tu, perbuatan tu muttasifan bil husni au bil qubhi. Bersifatlah ia perbuatan dengan elok atau dengan keji. Tu, perbuatan tu ada kalanya bersifat dengan keji, ada kalanya bersifat dengan elok. Nah. Wal awalu, dan bermula yang pertama. Apa yang pertama? Yakni kaunu fi'li muttasifan bil husni dah. Ha gitu. Itu yang pertama. Wal awalu, dan bermula yang pertama. Mana yang pertama? Keadaan perbuatan itu bersifat dengan elok. Itu mana yang pertama? Wal awalu ai kaunu fi'li muttasifan bil husni. Ha, dan bermula yang pertama. Dan pertama tu mana? Dan bermula yang pertamanya mana? Keadaan perbuatan tu bersifat dengan elok. Itu. Kaunu fi'li muttasifan bil husni. Itu mana al awalu. Ha, yang pertama tu arba'u maratibah. Ialah empat segala martabak. Itu ada empat segala martabak. Nah. Mana yang pertama? Dari empat martabak. Al-ula, ay al-martabatul ula. Martabak yang pertamanya daripada empat martabak bagi yang pertama. Mana yang pertama? Keadaan sifat tu bersifat, keadaan perbuatan tu bersifat dengan elok. Nah. Al-ula ay martabatul ula, yang martabak yang pertama, ayakunal fi'lu, bahawa adalah perbuatan itu bihaitsu, dengan sekira-kira, yastahiqu, mustahaklah fa'iluhu oleh si pembuatnya nya fi'il. Fa'iluhu ay fa'iluhu fa'ilul fi'li tadi. Nah, fa'iluhu yang mustahaklah oleh pa'ilnya, pa'ilnya sang pembuatnya nya fi'il itu al-madaha akan puji. Tu. Nah. Martabak yang pertama orang panggil martabak yang pertama daripada keadaan perbuatan itu bersifat dengan elok. Lagu mana? Ayakunal fi'lu, bahawa adalah perbuatan itu bihaitsu, dengan sekira-kira, yastahiqu fa'iluhu, mustahaklah oleh fa'ilnya perbuatan tadi. Fa'iluhu fa'ilul fi'li. Mustahak apa? Al-madaha akan puji. Watarikuhu, dan meninggalkan dia, watarikuhu ni atah pada kata fa'iluhu, ai bihaitsu yastahiqu, dengan sekira-kira mustahaklah tarikuhu oleh sang orang yang meninggalkan akan dia akan fi'il itu azamma, akan keji. Tu. Jadi ada satu perbuatan, ada beberapa perbuatan sekira-kira kalau kita tilik ke orang panggil orang yang buat perbuatan tersebut mustahak dapat puji, dan orang yang meninggalkan perbuatan tersebut mustahak dapat keji. Ha, tengok. Wahina idzin, dan pada ketika itu. Ha, ketika itu, ketika mana hina iz hina iz apa? Hina iz yastahiqa tadi itulah. Nah, ketika mana itu, dan ketika itu wahina izin, dan pada ketika itu, ketika mana berhaklah oleh si pembuatnya akan puji, dan berhaklah oleh si meninggalkan dia perbuat tu akan keji. Yudrikul aklu, mendapatlah oleh akal, annahu akan bahawa senyonya fi'la tu, perbuatan tu tu wajibun, ialah wajib, kata Mu'tazilah. Ha, tu tengok. Jadi Mu'tazilah kata kena. Nah. Tu baik elok, elok baik sesuatu perkara perbuatan tu akal sendiri boleh hukum. Nah. Lagu mana? Tengok. Tu pada martabat elok satu perbuatan tu ada empat martabat. Pertamanya, nah, martabat perbuatan tu yang berhaklah oleh orang yang mengerjakan perbuatan tersebut akan puji, dan berhaklah orang yang meninggalkan memperbuat perbuatan tersebut akan keji. Ha, ketika tu, ketika mana didapatkan yastahiqa tadi tu. Nah.
Berhak dapat puji kalau buat. Berhak dapat keji kalau tinggal. Yudrikul aklu, kata Mu'tazilah. Mendapatlah oleh akal ni, kata Mu'tazilah, annahu akan bahawasanya fi'lah tu, perbuatan tersebut, wajibun wajib. Ah, tu contohnya mana? Ma'rifatullah, kenal sang pencipta. Ah, tu. Jadi kenal sang pencipta ni, kalau orang tu buat, patut dapat puji. Kalau orang tu tinggal, patut dapat keji. Ha, ketika tu kata Mu'tazilah, akal pun reti kata bahawasanya kenal Tuhan tu ialah wajib. Ha, nampak tak? Ha, itu yang nak cerita. Itu martabat yang pertama. Ha, apa? Martabat yang pertama bagi kaunul fi'li muttasifan bil husni. Wa saniyah as-saniyatu ay al-martabatu saniyatu. Martabat yang kedua pula. Ha, daripada pak martabat tadi kan? Daripada pak martabat bagi kaunul fi'li muttasifan bil husni. Ayakuna bahawa adalah ia fi'lu tadi, bahawa adalah ia perbuatan tu, bihaisu dengan sekira-kira, yastahiku berhaklah fa'iluhu oleh si pembuatnya nya fi'il, fa'iluhu fa'ilul fi'li tu, almadaha akan puji. Kalau orang buat perbuatan tersebut, mustahak dapat puji. Wala yastahiku tarikuhu, padahal tidak berhak oleh yang meninggal akan dia fi'il tadi tu, azamma akan keji. Ha. Lawak dah. Wala yastahiku tarikuhu tarikul fi'li, azamma akan keji. Dan tidak berhak, padahal waul haulih, padahal tidak berhaklah oleh orang yang meninggalkan dia perbuatan tersebut akan keji. Wahina idzi, dan pada ketika itu juga, hina iz yastahika tadi, ketika mana berhak dapat puji kalau dia buat perbuatan tersebut, tapi tak berhak dapat keji kalau dia meninggalkan perbuatan tersebut, kata Mu'tazilahnya, yudrikul aklu, didapatkan oleh akal, annahu akan bahawasanya perbuatan fi'la, perbuatan tersebut, mandubun, ialah sunnah. Sunnah. Ha, dia fikir dengan akal. Tu dia kata syarat tak ada kena mari ajar. Oh, nak nanti syarat orang ajar laka dah akal duk mana? Sedap buat Mu'tazilah. Nah. Jadi mu tilik tengoklah, kalau benda tu mu buat berhak dapat puji, kalau tinggal benda tu berhak mu dapat keji. Wajib itu akan mu fikir sendiri boleh wajib dah. Nah. Kalau benda tu mu buat berhak dapat puji, kalau mu tinggal tak berhak untuk dapat keji. Ha, tu sunat yang kata mandubun sunat. Ni cara mikir Mu'tazilah ni. Jadi kau, cuma kita nak tahu lagu mana Mu'tazilah boleh kata wajib akal ni. Ni jalanan mikir dia Mu'tazilah. Kita agak syairah tak gitu. Tu. Wajib, baik, keji, apa semua. Semuanya hukum-hukum syarak. Sebab itulah. Ketika mana apa Nabi itu belum diutuskan lagi. Nah. Ibunda Nabi, ayahanda Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada wajib apalah dia mengenal Allah Taala. Sebab tu dia kata ahlul fatrah. Bawah nanti tu tanbihun idza alinta anna ahlal fatrati najuna ala rajihi alinta anna abawaihi sallallahu alaihi wasallam najiyani likaunihima min ahlil fatrati bal huma min ahlil islami li ihya'ihima lahu fa amana bihi ba'dal bi'sati wama ahsana qaulal qaili ta'ziman lahu haballahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi raufa fa ahya ummuhu wa kadza abahu li imanin bihi fadlan munifa fa sallim bal qadimu bidza qadiru wa in kana al hadisu bihi dhaifa. Aha, bawah hadis itu dia bahas tentang abawaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, ayahanda dan bonda nabi itu bagaimana. Tu dah. Tu. Ni mula ni bakal kata duk mengaku teruh lah. Aku teruh lah. Nak pegang dengan Zohi Hadih. Nah. Baik, tengok. Tu kata Mu'tazilah. Kalau dia mutilik pada satu perbuatan tu, sekira-kira dapat berhak oleh orang yang mengerjakan perbuatan tu akan puji. Berhak dapat puji. Dan tidak berhak orang yang meninggal akan mengerjakan perbuatan itu akan keji. Ha, ketika tu kalau tak akan musdi itu reti kata perbuatan itu mandubun sunnah.
As-salisatu yang ketiga ay al-martabatu salisatu. Martabak yang ketiga daripada arba'i maratiba, daripada empat martabak pada yang pertama, yang ni kaunu fi'li muttasifan bil husni. Keadaan perbuatan tu bersifatlah ia dengan elok. Lagu mana? Martabak yang ketiga. Martabak yang ketiga kata Mu'tazilah ayyakuna bahawa adalah ia perbuatan tu, fi'il tersebut, perbuatan tersebut bila aksi zalika. Dengan akas bagi demikian itu. Demikian mana? Demikian asaniah tu dah. Tu akas bagi demikian itu mana? Yang ni kalau akah kita kena kata gini, ayakuna bihaisu yastahiqu tarikuhu almadha wala yastahiqu fa'iluhu al-azamma. Ha gitu deh. Itu akas dia panggil balik. Terbalik, waktu balik. Terbalikkan bagi demikian itu asaniyah. Ha tu asali satu almartabatu salah martabak yang ketiga ayakuna bahawa adalah perbuatan PE tersebut tu bil bi aksi zalika dengan akas bagi demikian itu yang kedua. Ha mana? Ha akas bagi demikian itu yang kedua kita buat sendirilah. Ha tu bi haitsu yastahiqu tarikuhu almadha. Nah dengan sekira-kira berhaklah oleh orang yang meninggalkan dia perbuat itu akan puji. Gitu deh. Wala yastahiqu fa'iluhu azamma. Dan padahal tidak berhaklah oleh orang yang mengerjakan dia itu akan celah. Ha. Tapi kalau tinggal, berhak dapat puji. Kalau buat, tak berhak dapat celah tu. Ha. Wahina idzi. Pada ketika itu, ketika mana yastahiqa tadi, ketika mana berhaklah tadi tu, yudrikul aqlu, mendapatlah oleh akal annahu akan bahawasanya fi'lah perbuatan tersebut makruhu makruh. Habisnya bahaya akal aku makruh gapo dia ni. Pas syarat, syarat tu ja'a muqawiman jalah. Ja'a muqawiyan. Ha? Datang ia syarat tu hanya nak muqawiyan, nak mengkuatkan saja. Nah. Nak mengkuatkan saja bagi akal. Syarak tu mari nak mengkuat saja. Akal sendiri boleh hukum dah. Kata wajib ke, manduk ke, makruh ke. Ha, tengok. Ha. Ar-rabi'atu yang keempat. Ay martabatur rabi'ah. Ayyakuna bahawa adalah ia fi'lu tu. Perbuatan tu. Ha. Bihaisu dengan sekira-kira. La yastahiku. Tidak berhaklah. La yastahiku tidak berhaklah kullun tidak berhaklah oleh tiap-tiap. Ha gitu. La yastahiku kullun tidak berhaklah oleh tiap-tiap. Tiap-tiap apa? Min fa'ilihi daripada yang mengerjakan dia dia perbuatan dia fi'il tu watarikihi watarikihi antah pada fa'ili. Dan tidak berhaklah oleh tiap-tiap daripada yang mengerjakan dia perbuatan dan yang meninggalkan dia perbuatan madahan wala zaman. Tak berhak dapat puji, tak berhak dapat celah. Buat tak berhak dapat puji, tinggal tak berhak dapat puji, buat tak berhak dapat celah, tinggal tak berhak dapat celah. Wahina izin. Pada ketika itu, ketika mana la yastahiq tadi tu. Tidak berhak tadi tu. Ha, yudrikul aklu mendapat oleh akal annahu akan bahawasanya fi'la perbuatan tersebut mubahun ialah haruh. Ha. Celah pun tak dapat, puji pun tak dapat, buat tak dapat puji, tak dapat celah, tinggal pun tak dapat puji, tak dapat celah. Ha, tengok tu akamu fikir sendiri kata haruh, benda ni haruh. Syarat air menyata haruh tu muqawiyan jelah. Ha, tu katanya mu'tazil, mu'tazilah. Habis. Habis pak daripada maratiba tadi. Ha. Wa ammasani. Adapun yang kedua. Mana yang kedua? Yaitu kaunul fi'li muttasifan bil qubhi lah pula. Itu mana yang kedua? Wa ammasani. Adapun bermula yang kedua. Yang kedua tu keadaan perbuatan tu bersifatlah ia dengan keji. Itu mana? Kaunul fi'li muttasifan bil qubhi. Itu mana yang kedua? Palai salahu maka tidak adalah baginya bagi asani bagi yang kedua
ataupun falaisa lahu, maka tidak adalah baginya, bagi al-fi'li lahu ai falaisa lahu ai falaisa lil fi'li muttasifan bil kubhi, maka tidak adalah baginya bagi perbuatan yang bersifatlah ia perbuatan dengan keji itu illa, melainkan martabatun wahidatun, satu martabat jua. Mana wahia dan ia martabatun wahidatun tadi tu. Martabat yang pertama, yang satu tu mana? Martabatun wahidatun, martabat yang satu saja tu mana? Ayakuna bahwa adalah al-fi'lu, perbuatan tu bi'aksil awali, dengan akas bagi yang pertama, daripada pak martabat bagi yang pertama. Ha, gitu. Mana akah yang pertama bagi pak martabak yang pertama, iaitu nuh ayakunal fi'lu bihaisu yastahiqu fa'iluhul madaha wa tarikuhu zamma. Jadi akah itu ke mana? Bihaisu yastahiqu fa'iluhu azamma wa tarikuhu al madaha. Ha, gitulah. Tu akah dia. Tu akah mana? Iaitu perbuatan tersebut dengan sekira-kira berhaklah oleh orang yang mengerjakan dia perbuatan tu akan celah, dapat celah. Berhak orang yang buat perbuatan tersebut dapat celah, dan berhak bagi orang yang meninggalkan dia perbuatan tersebut akan puji. Tu akah pertama daripada martabak yang pertama bagi pak martabak yang pertama. Itu. Itu. Wahina idzain, pada ketika itu yudrikul aqlu, didapatlah oleh akal annahu, akan bahawasanya fi'la, perbuatan itu haramun, ialah haram. Tu akal sendiri boleh hukum dah kata haram perbuatan tersebut. Apa? Mu fikir tengoklah, kalau orang buat kerja tu layak tak dapat puji? Tak layak, layak dapat celah maki. Kalau orang tinggal perbuatan tu layak dah dapat maki, tak layak boh ke dapat puji. Tu orang panggil haram. Syarak tak ada kena mari ajar dah. Lepas tu syarak hari juga dua ayat benda tu haram halal, wajib haram makruh sunat haram. Itu muqawiyan lil akli faqat. Kata siapa? Mu'tazilah tu, kata puak Mu'tazilah. Yang duk pergi lagi tu kan. Ini kata Mu'tazilah. Kita ngaji Mu'tazilah malam ni. Tu. Habis itu. Hadza ini. Ini mana? Mazkur minat takrir, fi ra'yatil mu'tazilati. Ini bermula ini yang tersebut. Tu minat takrir, tu ala qawaidil mu'tazilati, di atas kaedah Mu'tazilah tu. Hasilu ma naqalahu, ialah kesimpulan barang yang telah menakolkan akan dia akan barang Singming Ibnu Qasim. Singming tu harah rumuh daripada asal namanya Ibnu Qasim. Ibnu Qasim tu nakal kesimpulan ni daripada siapa? Anis Sa'di, iaitu Sa'duddin At-Taftazani. Fi mazhabihim, pada menyatakan mazhab mereka itu Mu'tazilati. Fi mazhabihim ay fi mazhabil mu'tazilati. Ada duk gelak ke tu? Tu mazhab Mu'tazilah lah gitu tu. Habis situ. Kemudian kata dia wa zahiru ma taqarrara wa wistinah mubtada balik. Wa zahiru, dan bermula yang nyata zahir jelas, ma barang taqarrara yang dihurai, annal murada khabah, ialah bahawa sesungguhnya yang dikehendakkan bil husni dengan elok itu, ma adal qubha, barang yang selain daripada qubhi keji. Ma adal qubhi, barang selain daripada qubha, mana barang selain daripada keji. Fayatana walu, maka mencapailah, maka masuklah, maknanya mencapailah, maka masuklah tafriq pada kata zahiru. Fayatana walu, maka masuklah mencapailah wasfa kullin minal makruhi wal mubahi, maka mencapailah akan apa? Fayatana walu, maka masuklah wasfa akan sifatkan kullin bagi tiap-tiap minal makruhi wal mubahi, bagi tiap-tiap daripada yang makruh dan yang haruh. Tu. Sebab tu makruh dengan haruh tu pun Mu'tazilah pergi kata elok juga.
Karena elok-elok tu barang selain daripada keji. Ha. Jadi keji itu haram saja ya. Ha, gitulah maksud nak sebut situ. Nah. Ha, al-qubhu tu benda yang haram saja. Ada pun orang panggil makruh dengan mubah tu, itu tak termasuk daripada al-qubhu. Ha tu. Gitu kok. Kau kena. Wa zahiru dan bermula nyata zahir ma taqarrara, barang yang dihuraikan, barang yang ditakrirkan, barang yang dihurai dinyatakan. Annal murada akan bahawasanya makna yang dikandaki bil husni dengan elok tu ma'adal kubahi, barang selain daripada keji. Ha gitu deh. Jadi makna dikandaki dengan elok tu hak selain daripada keji. Ha betul lah. Ha fayatana walu maka masuklah dalam kata husni itu wasfa kullin minal makruhi wal mubahi. Ah gitu betul. Jadi masuklah orang panggil tiap-tiap daripada makruh dengan mubah tu masuk juga dalam kata husni di sisi Mu'tazilah. Kenapa? Karena husni tu barang selain daripada keji. Keji tu haram. Keji saja. Haram tu keji. Keji tu haram. Ha dah. Selain daripada haram, makruh ke haruh ke, ha itu semua masuk dalam kata husni. Elok. Baik belaka. Itu kata Mu'tazilah tu. Ha baik. Wa dhahabatil maturidiyatu. Ah, itulah. Tu. Dan telah memperjalanilah pendapat oleh ulama Maturidiyah ila annaha, kepada bahawasanya wujubal ma'rifah tu sabatak tak butuh. Eh? Sabatak. Tarwa. Eh? Tasbutu. Ha. Tasbutu bisyar'i illa wujuba ma'rif. Oh, kalau gitu ila annaha ila annal ahkama tu. Bukan wujubal ma'rifah. Marji' dhamma annaha tu klik kepada ahkam tu. Ha, tu. Sambung pula lah esoknya. Ustaz ni siapa? Sambung esok. Wa zahabatil maturidiyatu ila annaha, dan telah menjalanilah oleh ulama maturidiyah pendapat dianya ila annaha, kepada bahawasanya al-ahkama. Nah situ. Tasbutu bisyari illa wujuba ma'rifatihi ta'ala. Ha. Fa'innahu bil'akli. Oh. Kalau gitu nampak macam Mu'tazilah. Dah, tak sama. Ha, sambung esok pula insyaAllah. Wallahu a'lam wa ilmuhu atam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajlihi wa ajlihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa na'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa nas'aluka min khairi ma sa'alaka 'abduka rasulika nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna 'ilma asy-syari'ati wal ma'rifati wat thariqati wal haqiqah, واستعملنا بها بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وامتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.